tidak mengenal usia hanya masa yang menentukan telah tiba saat waktu kau tinggalkan kami kerana takdir yang maha esa telah menetapkan mengikut syariat Islam jenazah perlu dikebumikan usai sahaja kafan dan solat Namun, isu berkaitan tanah perkuburan Islam yang semakin padat dan terhad sedikit sebanyak mengganggu urusan pengembumian jenazah. Menyedari cabaran ini terutamanya di kawasan bandar, cadangan pelaksanaan kubur bertingkat mula dipertimbangkan sebagai satu penyelesaian jangka panjang. Konsep ini melibatkan pengebumian secara bertingkat dalam satu liang yang sama melibatkan kubur-kubur tiada waris yang jenazahnya telah lama dikebumikan dan reput sepenuhnya mengikut syarat yang ditetapkan pihak berkuasa. Antara lokasi yang telah melaksanakan inisiatif ini ialah tanah perkuburan Islam di Masjid Al-Jamiul Badawi, Kepala Batas, Pulau Pinang sejak tahun 2002. Tanah perkuburan Islam Sakinah Raudatul II, Batu Muda yang berdepan dengan situasi kepadatan kubur turut membuat perancangan untuk melaksanakan kubur bertingkat. Dibuka sejak tahun 1987 dengan keluasan tanah sekitar 3.25 ekar, kawasan ini hampir mencapai kapasiti maksimum. Lebih tiga dekad beroperasi, kawasan kubur di sini menjadi tumpuan utama penduduk sekitar. Susun atur yang padat dengan liang yang sangat rapat membuktikan ruang pengebumian yang kian terbatas. Perbezaan bentuk batu nisan di kawasan kubur ini juga membawa makna tersendiri. Batu nisan berbentuk leper menandakan kubur wanita, manakala batu nisan berbentuk silinder dan bulat pula mewakili kubur lelaki. Malah, terdapat juga beberapa liang yang ditempah lebih awal. Ini merupakan langkah awal bagi sesetengah keluarga berhadapan dengan kebimbangan terhadap ruang pengebumian yang semakin terhad. Untuk makluman, kubur tanah perkuburan Islam Rauh Taskinah yang di bawah selenggaraan jawi ini telah memenuhi 90%. 90%, 90% keluasan ataupun penggunaan tanah perkuburan tersebut dan bagi hukum pula ianya adalah diharuskan berdasarkan kepada uh, jawat muzakarah jawatan kuasa uh, hal Islam dan juga dan juga uh, jabatan mufti wilayah Persetuan dan juga jabatan mufti negeri Selangor yang telah uh, memberikan fatwa bahawa harus untuk membina kubur petikan dengan keadaan yang semakin mendesak perancangan yang teliti perlu dilakukan berlandaskan syariat agar tidak membebankan penduduk untuk urusan pengebumian jenazah kelak Okey, laporan yang kami bawakan sebentar tadi menjurus kepada perbincangan kita berkenaan dengan cabaran dalam menguruskan tanah perkuburan Islam. Apatah lagi mereka yang berada di bandar-bandar besar eh? uh, bekerja di sini uh, ataupun mempunyai kediaman menetap di sini, pastinya kita melihat di sekeliling ini ada pelbagai pembangunan yang telah pun diusahakan. Sekaligus ia menjadi satu cabaran dalam menguruskan tanah perkuburan yang kita lihat uh, mungkin ada kekangan ruang kita sendiri. Kita uh -huh. nak menyentuh juga berkenaan dengan perbincangan ini bagaimanakah solusinya uh -huh. untuk sama-sama memastikan uh, dalam pengurusan tanah perkuburan Islam ini. Uh -huh. Jadi pagi ni kita bawakan uh, tetamu istimewa kita untuk perbincangan ini. Ya, untuk itu kita terus saja ingin bersama dengan Tuan Haji Kamal Din Muhammad Damin, uh, timbalan pengarah operasi uh, Jawi yang bersama dengan kita bagi bercakap tentang cabaran dalam nak menguruskan tanah perkuburan Islam. Assalamualaikum Tuan Haji. Assalamualaikum warahmatullahi uh wabarakatuh. Okey, baik Tuan Haji. sudah Lepas ni kita nak bercakap tentang skop kita ni adalah di negeri uh, ataupun di Kuala Lumpur ni lah. Eh? Sebab kita lihat Kuala Lumpur ni memang pesat membangun. Uh, Tanah-tanahnya uh, mungkin dijadikan sebagai untuk nak buatkan pembangunan dan sebagainya. Dan ianya akan juga memberikan kesan dalam uh, pada kita ni nak mencari tanah untuk nak mengebumikan jenazah-jenazah Islam ini. Jadi mungkin uh, Tuan Haji boleh kongsikan tentang mungkin uh, bagaimana isu ini Tuan Haji melihat tentang kekurangan tanah ni dan juga perancangan untuk mengatasinya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Terima kasih kepada TV3 yang uh -huh. telah uh, mari kami ke sini untuk memberikan sedikit pencerahan uh -huh. tentang isu tanah perkuburan di Kuala Lumpur uh -huh. dan juga di uh, Labuan. Ya. Yeah. Kuala Lumpur ni melangkumi wilayah Putrajaya dan juga Labuan. Betul. Dan, dalam uh, segi isu berkaitan dengan tanah perkuburan ini kita melihat Uh, Kuala Lumpur ini akan mengalami kepadatan yang, yang padat yeah. di dan melibatkan kesukaran mendapatkan tanah kuburnya. Hmm. Apa yang kita lihat dari segi statistik yang kita buat pada hari ini, kita uh, akan uh, masih lagi cukup dari tempoh 3 hingga 5 tahun. Hmm. Lah. Maksimum 3 hingga 5 ha, lima tahun. 5 tahun Itu hmm. so, kita sekarang kita, kita dah buat perancangan kita dah buat dah kita hmm. tahun lepas kita adakan satu convention okay. tentang perkuburan dan juga pengurusan jenazah hmm. yeah. melibatkan semua negeri di, di Malaysia ini hmm. dan melihat daripada hasil itu tu Uh, di resolusinya memutuskan supaya diadakan kubur bertingkat. Mm -hmm. okay. uh, juga kami juga mengadakan uh, apa mengadakan uh, satu lawatan ke Masjid Jami uh, Al Badawi di Pulau Pinang. Ya. Yeah. Untuk melihat segi konsep mana digunakan. Mm -hmm. uh, itu melibat menggunakan konsep yang yang kedua lah. Okay. Badan konsep kedua pertikaian dia ada dua, dua dua konsep. Dua konsep lah. Mm -hmm. Pertama, konsep pertama ialah apa yang berlaku di negara Arab lah. Mm -hmm. eh? mereka buat kubur yang bertingkat okay. hampir 10 tingkat hmm. 10 tingkat di Mekah ya yeah. uh, di negara Malaysia pun dah ada juga Okey. tapi kita di Malaysia tak hari ni kita gunakan cara kaedah baca di Pelapinang tadi mm -hmm. mereka menimbus dalam 4 kaki mm. dalam kubur yang dah ada tu Okay. Dan mereka mekanik tanah kubur yang jenazah yang baru di atasnya. Okey, uh. okay, baik. Itu kalau kita lihat secara jelas lah mm. kan yeah, yeah. bagaimana uh, tentang masalah yang dihadapi ketika ini di atas uh, kepadatan penduduk dan juga ruang pembangunan yang ada mm. di sekitar wilayah persekutuan. Uh, saya percaya penonton Malaysia pun nak tahu juga ni Tuan yeah. Haji, uh, bila menyentuh uh, tentang situasi ini, pasti ramai nak tahu dari segi statistik mm. tanah perkuburan di negara kita ni bagaimana? Yeah. Dan kita melihat pada statistik yang telah kita buat pada tahun lepas, uh -huh. di mana kita setiap hari kita telah ada tujuh buah masjid yang dah penuh, tujuh buah tanah kubur yang dah penuh. Mm uh -huh. Penuh. Uh -huh. Mana last tak boleh digunakan lagi dah. Uh -huh. uh, tapi jauh kita, di bawah jauh kita ada tujuh buah uh, tanah kuburan, contohnya kubur KL Karak, Taman Selasih Masih ada baki lagi 6.2%. Mm -hmm. kubur Bukit Kiara satu, masih ada 24.2%. Ah uh, kubu pokok Kiara ada 99.7%. Banyak oh, okay. lagi. Ya. Yeah. Uh, okay. baru digunakan. Itu Bukit Kiara 2 eh. Ya Kiara 2. Yeah. Okey. Uh, di camp Perdana Sungai Besi 35.1%. Mm -hmm. uh, uh, di Kepong lagi banyak 104.1%. Okey. Uh, di juga Bukit Jalil 41.7% mm -hmm. mm -hmm. Itu kubu yang dijaga di bawah Jawi. Mm -hmm. Ada juga kubur yang dijaga di bawah karya. Mm. Eh, mm. Itu mana masjid-masjid berkata yeah. yang jaga kubur-kubur berkenaan itu. Yeah. itu juga masih lagi ada banyak lagi berbaki. Lah. Mm. itu kita menjaga dalam 3 hingga 5 tahun. Mm. Boleh kata hampir semua lah mm. akan penuh. Digunakan. itu melihat kepada purata kematian mm. 3,000 setahun. Okey. Secara puratanya. Secara puratanya okay. Kalau tengok dalam data statistik ni ada tanah perkuburan Islam karya ni yang dah penuh eh? ya. Contohnya kat Batu ya. Keramat, Kampung yeah. Bohol, uh, Selat Selatan eh? ya. Yeah, dan yeah. atas uh, dasar inilah sebenarnya uh, pendekatan yang uh, dibuat oleh pihak Jawi uh, adalah untuk memindah kubur bertingkat ni. Yeah, Tapi yeah. mungkin uh, ramai juga kita, Rina, yang mungkin yeah. nak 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 lebih memahamilah tentang hmm. kubur bertingkat tu. Hmm. Uh, dan juga ada mereka juga menerima uh, bantahan, ada juga yang kata kalau kubur bertingkat tu ada kata kalau jenazah ahli keluarga di bawahnya tu kita berada di atas uh, seperti orang cakap macam tak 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 doa tu tak sampai yang orang cakap yeah. macam dekat bawah tak selesa dan sebagainya kan yeah. jadi ini nak tahulah tentang kubur bertingkat ni dengan yeah. lebih mendalam lagi tu haji uh, tu yeah. seperti tadi aku kita ada dua jenis saja dia yang kubur yang buat, yang dibuat cara macam tingkat mm -mm. macam mm -mm. flat tu ha yeah. uh, tu satu okay. itu biar dihamalkan. di negara negara Arab. Uh. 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 Uh -huh. Tapi yang Malaysia kat hari ini kuburnya ditambah empat kaki ke atas uh -huh. dan ditanam. Isu sekarang berlakunya pada penanda tu, uh -huh. batu nisan tu. Apa uh -huh. yang berlaku di Pulau Pinang tadi, mereka telah buat uh, dua batu nisan. Okay. Satu batu nisan yang lama dan batu nisan yang baru. Yeah. Uh. Uh, tapi oh. berbagai uh, perkara yang perlu dilihat pertama ialah dari segi Uh, jenazah tadi tu, mm. berapa, berapa lama lah tempoh dia berada dalam kubur tu? Itu pun ah, kena diambil kena, kira, kira juga, juga ya? Itu memerlukan patuak lah. Mm. Uh, pastinya uh, sebelum nak melaksanakan kubur bertingkat ini Tuan Haji, tentu ada uh, pelbagai kajian, kajian uh, pelaksanaannya yeah. yang telah pun dilakukan di pihak jawi sendiri yeah. kalau boleh Tuan Haji okay. kongsikan. Uh, sekarang ini kita, bulan mas tahun baru ini, hari, mm. kita telah, telah memanggil USM mm -hmm untuk buat kajian kajian tu akan siap pada bulan Oktober tahun ni lah mm -hmm. insyaAllah itu kita menak di segi pertama di segi pandangan masyarakat kepada isu kubur bertingkat tadi yeah. dan juga, juga di segi mananya konsep mana nak dibuat mm. tapi -hmm. ya. sekarang ini kita merakakan kita akan gunakan berbagai, berbagai kajian lah itu menyebabkan berbagai agensi nantilah Ya. Uh, kerana begitu pada tanah macam mana takat uh -huh. darurat macam mana itu perlu dihacar lebih detail lagi Agaknya berapa lama masa diperlukan untuk memastikan keseluruhan kajian ini dapat disempurnakan sebelum dapat diteruskan kubu bertingkat ini Tuan Haji? Masa kita lihat pada kajian daripada USM tadi yang siap pada bulan <tek bankruptcy> Oktober tahun ini <shutort> dan tahun depan, depan, yeah. depan. Okay. Okay. kita boleh mula dah Tahun depan? Tahun depan itu mana kita lihat pada tempoh Uh, penuh semua sekali lah kubur mm uh -huh. itu. tadi uh tu. -huh. Adakah perlu disegerakan atau kita boleh delay pasal melibatkan berbagai agensi nanti. Mm uh -huh. okay. Melibatkan agensi Malik melibat Keselamatan Negara lagi, uh -huh. jabatan oh, jabatan mineral macam mana. Mana bukan semua tempat, tempat boleh dibuat beberapa tingkat tak boleh. Mm ha, kalau kawasan berpasir macam mana. Uh -huh. Oh. Uh, tadi uh, kalau saya tengok data statistik tadi itu uh, ada di antara tanah perkuburan itu yang uh, banyak lagi kekosongannya yeah. Dan ada juga yang dah ya, dah penuh, hampir yeah. penuh dan sebagainya yeah. uh, Dari pada peringkat Jawi sendiri kalau lihat tanah-tanah di sekitar Kuala Lumpur ini Ada usaha tak untuk mencari tanah untuk dibangunkan menjadi tanah perkuburan Ataupun dah tak ada tanah memang terpaksa buat uh, uh, kubur bertingkat ini Kita dah... Jabatan Wilayah telah buat satu kajian lah oh. bersama dengan Negeri Selangor lah, oh. untuk mendapatkan pasal di kumpul tanah tak ada lah, oh, mm. tak ada langsung lah. Jadi kan kita telah minta dengan uh, Jabatan Wilayah mm. untuk memberikan tanah pada Jawi lah. Okay. Uh, takat ini kita dalam proses dalam proses, Insyaallah lah, mungkin dalam masa yang terdekat nanti kita akan dapat jawapan lah, macam mana? Mm. Takkan lokasi itu dah ada. Hmm. Cuma proses menyebabkan proses. Banyak itu pun proses, akan ambil ya. masa dia. juga kan? Masa, ya. hmm. Tapi uh, kalau kita lihat sebenarnya kan, uh, mungkin ramai akan mempunyai pelbagai persepsi lah bila nak dilaksanakan tentang kubur bertingkat ini. Akan ada pelbagai pandangan hmm. dalam kalangan masyarakat Islam hmm. sendiri. Tapi kalau kita nak lihat ia daripada perspektif agama, uh, bagaimana Tuan Haji boleh memberi pencerahan kepada penonton berkenaan dengan pelaksanaan kubur bertingkat ini? Maksudnya uh, pada tahun 2004 dulu dah ada satu uh, sirah fatwa kebangsaan mm -hmm. tentang keboleh saham kita mengadakan kubur bertingkat tadi. Okay. Uh, cuma dia melihat kepada berbagai bentuk lah. Segi uh, darurat, tak mana darurat itu berlaku. Mm -hmm. Itu antara fatwa kebangsaan lah. Dan ini selangor pun juga telah fatwakan juga pada bulan Oktober 2004. Mm -hmm. uh, fatwa selangor pun dah ada juga lah. Mm -hmm. mana menyokong apa tu bahasa tadi mengatakan boleh mesti dia buat mm -hmm. keadaan darurah de mm -hmm. itu antara keperluan-keperluan mesti ada okey kita tak biarkan kubur Mata? dalam keadaan tanpa ditanam mm. mayat nasib ditanam nasi ada satu keperluan kita kewajipan para Islam tadi mm -hmm. kita mesti tanam Mm -hmm. kubur uh, jenazah orang Islam dah. Yeah, ada kata kalau um, proses untuk uh, perkuburan bertingkat ini berjalan dengan lancar kan ta tetapi uh, ianya mungkin mengambil masa yang lama panjang kan. Yeah. Okey andai kata kalau ni kita bercerita tentang di kehadapan hari lah kan. Uh, boleh ke tidak nanti andai kata kalau kita dah membuat uh, perkuburan bertingkat ini uh, jenazah di tempat itu uh, terpaksa dialihkan ke tempat lain. Bagaimana yeah. pula dengan perkara ini sebab saya ada terbaca juga di negara-negara lain yeah. contohnya di Singapura yang mana tulang-tulang jenazah itu terpaksa yeah, dikumpulkan, dikuburkan yeah, di tempat yeah. yang lain, bagaimana Tuan Haji? Itu kita menunggu fatwa lah, uh -huh. takut mana uh -huh. ke kemestian perlu dibuat di Malaysia macam tu. Uh -huh. Mungkin dengan negara Arab, mungkin dah biasa uh -huh, lah, dah lama dah berlaku macam itu. Tapi di Malaysia ni kita boleh banyak main sudut lagi lah. Yeah. Uh, sama ada kita perlu buang jenazah tadi, bukan dibuang. dia buang, uh. dia, dia alihkan ke tempat kan. lain. Uh -huh. Tapi biasa yang ada proses, Contoh pada berlaku di Masjid saya pernah saya Melaka dulu. Ha. Mana ada kubu-kubu lama hmm. yang apa dia berlaku penjualan tanah kepada orang lain. Hmm. Mereka nak dikosongkan pada kubu. Hmm. itu berlakunya patuan melihat kepada berapa lama tak berapa lama tempoh kubu yang berada di situ. Ya. Hmm. Kalau murid, biasa macam patuan di Melaka hmm. 20 tahun. Hmm. Kalau jangan jenis sampai 20 tahun ke atas hmm. maka boleh di dibongkar di ya. balik, dibongkar. Hmm. Hmm. Ha kita tahu bahawa ianya sudah pun dilaksanakan di Kedah dan juga di Pulau Pinang. Ya, ya. Tapi kalau boleh diberi gambaran kan tuan Haji bagaimana sebenarnya kalau pelaksanaan proses pengebumian kubur uh, bertingkat ini sebenarnya dilakukan. Ya. Uh, macam apa yang berlaku di di Pulau Pinang tadi hmm. di Kuk, di Masjid Jami Um Eh, Jami um Badawi tadi, hmm. mereka telah menambah Mhm. Pak kaki ke atas. Hmm. Kubur Kuburnya dah ada tadi enam kaki. Ah. Tu bagi 4 kaki ke atas. Dan mereka letak jenazah yang baru di atas lah. Ha, uh -huh. nah, tu. Itu baru peringkat percubaan berlaku di Pulau Pinang. Uh -huh. Bukan semua bukan semua tanah kubur lagi. Betul. Di kawasan itu saja. Uh -huh. uh, ditambah lagi empat kaki tanah ke atas uh -huh. untuk dikebumikan jenazah yang baru. Uh -huh. Cuma dibuat satu peringatan kepada yang mungkin yang di bawah tanah itu. Uh -huh. Mungkin keluarga nak tahu di mana kubur bapak aku, mak aku. itu uh -huh. uh, dibuat dua batin nisan. Uh -huh. Sebagai yang berlainan bagi penanda kepada keluarga yang nak hadir ke tanah kuburan untuk memudahkan keluarga, keluarga lah ya okay. di dah ada dah data-data dalam sistem mereka tu untuk menapas di kubur tu di mana beradanya. Okay. Bagaimana pula uh, respon uh, mereka. Ataupun uh, Tuan Haji nak menjawab respon mereka lah. Dekat yeah. Pulau Pinang okay. tu. Sebab saya ada terbaca lah juga. Yeah. Ada ahli keluarga tu yang katanya tidak selesa. Yeah. Uh, apabila kubur itu uh, di apa ditingkatkan. Yeah, yeah. Kan? Jadi bagaimana Tuan Haji nak cakap yeah. tentang gari ni. Orang cakap kalau nak doa untuk arwah si mati tu. Tetap sampai. Yeah, walaupun yeah. di mana-mana sahaja. Betul. Yeah, Memang mm -hmm. ya, kami dah berjangka kat dasmar. Dia ya. ha. ya, katakan itu. Orang kata cetusan hati keluarga-keluarga yang tak bersetuju mm. yeah. cuma dalam keadaan, dalam keadaan kita kemastian kita hari ni mm. itulah cara-cara yang boleh dibuat mm. ya tidak yeah. tanah kubur dah tak ada dah mm. yeah. nah, itu kita terpaksa buat itu cara yang yang rakyat kita mesti terima jadi pilihan tak ada pilihan lagi mm. dah mm. okey nah, tadi kita akan buat kaedah dia dua kaedah mm. sama kaedah kita ikut kaedah di di timur tengah mm. atau yang ada di di Pulau Penang tadi tu Okey Secara bertingkat ya yeah, Ya yeah. bertingkat uh, Saya rasa ini juga Boleh memberi pencerahan lah Kepada penonton-penonton yeah. kita Terutamanya Dalam kalangan Umat Islam sendiri kan mm -hmm. Untuk melihat Situasi ini Pastinya dilakukan Atas sebab-sebab tertentu Adanya kekangan ruang yeah. Itu yang memungkinkan mm -hmm. Dilaksanakan kubur bertingkat ini mm -hmm. Jadi sama-sama Untuk kita beri kefahaman mm -hmm. Supaya memudahkan Kedua-dua pihak Ya yeah. Macam Baik. di peringkat uh, KL Usulnya Jawi Masih lagi dalam peringkat uh, Kajian, kajian. Mm dan insyaallah akan dimutamadkan uh, jangka Oktober nanti eh. ya yeah. insyaallah okey baik terima kasih diucapkan uh, buat tuan haji Kamaldin uh, Muhammad Damin timbalan pengarah operasi Jawi uh, bercakap tentang cabaran dalam nak menguruskan tanah perkuburan